Oke guys, bertemu lagi bersama saya JVR yang masih baru dengan channel saya. Jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Yang sudah subscribe, welcome back to my new video. Yang masih baru dengan channel saya fokus kepada tech review, smartphone tips dan juga smartphone videografi. So dalam video kali ini saya akan buat comparison antara stock cam dan juga Gcam pada LG G8 ThinQ. Saya akan fokuskan kepada dua perkara. Perkara yang pertama adalah dia punya link dan bagaimana korang nak install Gcam ini. Dan yang kedua adalah comparison antara stock dan juga Gcam. Gcam adalah stock kamera daripada Google Pixel Phone. So credits kepada developer yang mampu portkan Gcam ini kepada smartphone yang bukan Google Phone. Saya akan menggunakan auto mode dan juga HDR on pada kedua-dua kamera, iaitu stock dan juga Gcam. So untuk Gcam yang saya nak gunakan dan saya nak tunjukkan cara bagaimana korang nak install. So Gcam ini saya dah test, so dia ada bug. So bugnya adalah kalau korang nak gunakan telephoto lens dan juga ultra wide, memang dia akan force close. So saya akan tunjukkan cara bagaimana korang boleh fixkan problem ini. Apa yang korang perlu buat, korang perlu klikkan link yang saya sertakan dalam video description. And then apabila korang dah klik link tersebut, korang akan masuk ke website ytechhb.com. Dan korang pergi scroll ke bawah dan korang boleh klik download Gcam for LG G8. And then korang select mana satu account yang korang nak gunakan, and then korang pergi ke package installer. So dia akan download. And then apabila ada option do you want to install this application, and then korang tekan install. And then korang tunggu sampai ianya telah diinstalkan dalam smartphone anda. Sekarang ni saya akan tunjukkan bugs yang terdapat dalam Gcam ini. So apabila korang nak zoom ataupun korang nak gunakan telephoto lens ataupun ultra wide, dia akan jadi ini adalah force close. Dan sekarang ni korang pergi ke link yang sama, and then korang pergi scroll ke bawah, and then korang akan jumpa recommended setting. And then korang boleh klik LG G8 ThinQ ataupun V50. Dan cara yang sama juga korang download, and then ini adalah dia punya code. Korang masuk ke file manager korang, and then korang create another new folder. So sekarang ni saya sudah buat folder tersebut, so saya akan tunjukkan cara bagaimana. Korang kena create Gcam folder, and then masuk dalam Gcam folder, korang kena create another new folder yang bernama config 7. So di sini nanti korang kena copy paste korang punya code yang korang telah download daripada link yang saya sharekan sebentar tadi. So lepas korang create folder, korang pergi ke Google Drive, and then korang download dia punya command. So once korang dah download daripada Google Drive, korang kembali semula ke file manager, and then korang masuk ke folder download, and then korang akan lihat apa yang korang telah download di sana. And then seterusnya korang copy file tersebut, and then korang paste ke folder yang korang telah create, and then done. So sekarang ni korang pergi semula kepada Gcam korang, and then korang pergi ke kawasan yang black bar ini, korang double tap, and then dia akan keluar choose configuration. So di sini korang cuma ada satu configuration yang korang dah copy paste sebentar tadi, and then korang klik tekan restore, dan korang akan dapat ultra wide dan juga telephoto lens. Dan itu adalah cara bagaimana korang nak fix bug yang terdapat pada Gcam 7.2 pada LG G8. Ada gambar yang nampak better pada stock cam, dan ada juga gambar yang nampak better pada Gcam. So ianya masih subjektif, ianya bergantung kepada cita rasa masing-masing. Saya lebih suka dengan stock cam berbanding dengan Gcam.
Sebab kalau kita lihat pada StockCam, dia nampak lebih natural dan kadang-kadang dia nampak lebih flat daripada Gcam. And then bagi korang yang nak try Gcam ini pada LG G8 anda, saya akan sertakan link dalam description video. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe pada channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.